أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Tafsir Al-Quran oleh Ahmad Suan Haji bin Muhammad. Surah Al-Baqarah, surah kedua, ayat 111 hingga 114. Berkisah hikmah diutuskan para rasul dan pelbagai ujian bagi para pengikutnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa innallaha syadidul iqab. Ayat 211. Tanyakan kepada anak-anak Israel, berapa banyak kami anugerahkan kepada mereka keterangan-keterangan yang nyata. Barang siapa yang menukar nikmat Allah setelah datang kepadanya, sesungguhnya siksa Allah itu amat sangat. Huraiannya, Allah menyuruh Nabi SAW bertanya kepada kaum Yahudi di Madinah. Bukan bertanya, hendakkan tahu. Kerana Nabi SAW sudah pun sedia Allah beritahukan. Tetapi bertanya itu sekadar hendak mengeji tentang keinginan mereka untuk mengakui nikmat-nikmat Allah yang telah mereka terima, supaya mereka itu ingat kembali kepada Allah dan bersyukur kepadanya, atau istifham takriri namanya, pertanyaan yang tidak berhajat kepada jawapan. Berapa banyak Allah telah menganugerahkan kepada mereka leluhur mereka, seperti kebangkitan Nabi Musa AS, mukjizat tongkatnya, tangannya bercahaya putih, terbelahnya laut merah, tenggelamnya Fir'aun di hadapan mereka. Mereka dilindungi awan, dikurniakan manisai bernama manna dan burung salwa. Semuanya itu adalah ayat keterangan-keterangan Allah yang nyata. Tetapi setelah mereka salahi dengan membunuh para nabi dan utusan Allah, juga mereka telah mengubah perjanjian dan wasiat Allah. Allah menyatakan, barang siapa menukar nikmat Allah agama Islam setelah datang kepadanya, iaitu mengubah peraturan agama Islam, tidak mau beramal dengannya atau mengingkarinya, Allah menyediakannya baginya siksa yang amat sangat. Jadi kesimpulan dari ayat 208 hingga 211 ditakwilkan seperti berikut. Hai orang-orang yang beriman dengan Taurat, percayalah kamu kepada Taurat dan masuklah kesemuanya ke dalam agama Islam. Tinggallah pekerti kufur dan segala seruan syaitan yang bawa kesesatan. Kamu telah pun didatangkan keterangan-keterangan nyata daripadaku, yakni Allah dan Muhammad, yang telah menunjukkan kepada kamu beberapa bukti. Maka janganlah kamu ubah perjanjianku kepada kamu dan segala apa yang dibawanya daripadaku yang tersebut di dalam kitab Taurat kamu, bahawa dialah Muhammad, Nabi dan utusanku. Maka barang siapa mengubah atau menukarkannya, nescaya kusediakan siksa yang amat sangat pedihnya. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Ayat 212. Terhias indah kehidupan dunia orang-orang yang kafir itu, dan mereka hinakan pula orang-orang mukmin yang miskin. Adapun mereka yang takwa itu lebih tinggi pangkatnya dari mereka pada hari kiamat. Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya dengan tiada terhingga. Huraiannya, mengikut kata setengah ulama, ayat ini ditujukan kepada orang-orang musyrik Arab seperti Abu Jahal dan kawan-kawannya yang hidup dalam keadaan mewah kerana banyak hartanya, asyik bersenang lenang dan leka dengan kemegahan pangkat. Sedikit pun mereka tidak memikirkan adanya hari kemudian, sehingga kehidupan itu penuh dengan perhiasan yang indah belaka. Yang lain berpendapat ditujukan kepada orang-orang munafik di Madinah seperti Abdullah bin Ubay dan rakan-rakannya. Ada juga mengatakan ditujukan kepada ketua-ketua kaum Yahudi di Madinah.
Mungkin juga ditujukan kepada semua golongan yang telah terasuh jiwanya untuk mencintai kemegahan hidup di dunia dan perhiasannya. Ada pula yang mentakwilkan Allah itulah yang mencipta perhiasan dunia untuk dipertunjukkan kepada mereka akan keindahannya, kemolekannya dan kelazatannya. Dipamerkannya segala bentuk, rupa, gaya, suara, irama dan semua yang mengandung unsur-unsur seni sehingga manusia lupa bahawa semua itu adalah cubaan Tuhan kepada hambanya atau ujian Khalik kepada makhluknya, iaitu satu cabaran kepada susunan tabiat pribadinya. Adakah lebih cenderung kepada kelazatan, lebih tertarik kepada hawa nafsu syahwat, lebih terpengaruh kepada semua yang dipandang seni hingga melebihi dari semestinya, atau sanggupkah mengekangnya, menahan mengikut batas-batasnya jangan tidak mudah terpengaruh dan tidak pula terpesona. Di sini tidaklah berarti manusia dilarang menyukai kepada keindahan. Bahkan Allah sendiri adalah indah dan menyukai semua yang indah seperti yang disebut. Allahu jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, menyukai keindahan. Keindahan ini dapat membawa rasa kasih, memperhalus jiwa, mendidik budi untuk menguji Allah, mengabdikan diri kepadanya dan mengagungkannya. Bukanlah memuja keindahan itu dengan mengabdikan diri kepada nafsu dan syahwat, kepada keberahian dan kekelaminan sebagai mana yang biasa dipertunjukkan di dalam suatu upacara, hari-hari besar atau hari-hari raya. Kemudian ayat tadi bersambung dengan firman Allah, wa yaskhuruna minal ladzina amanu. Mereka hinakan pula orang-orang mukmin. Maksudnya orang-orang kafir yang terhias indah kehidupan dunia mereka itu telah menghina pula akal orang-orang mukmin dan mengejek-ngejek mereka kerana mereka hidup dalam keadaan miskin. Orang-orang mukmin yang miskin yang disebutkan dalam ayat ini adalah Ammar bin Yasir, Abdullah bin Mas'ud, Syu'aib, Bilal dan seumpama mereka. Walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah. Adapun mereka yang takwa itu lebih tinggi pangkatnya daripada mereka pada hari kiamat. Ini orang-orang mukmin yang miskin tetapi takwa, tidak melanggar larangan Allah dan berbakti kepadanya. Mereka itulah orang yang tabah hatinya ketika menerima cubaan hidup yang sempit, teguh pendirian ketika menerima ujian hidup miskin, tidak terpengaruh oleh kemegahan pangkat, tidak terpengaruh oleh kemewahan harta dan tidak terpesona oleh kelazatan nafsu syahwat dan keindahan. Semuanya merupakan perhiasan dunia. Mereka lah di akhirat kelak akan didudukkan oleh Allah pada tingkatan yang paling atas di dalam syurga Illiyin, berbanding dengan orang-orang kafir yang akan dilemparkan oleh Allah ke dalam gaung neraka yang paling bawah, asfala safilin. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya dengan tiada terhingga. Yakni segala rezeki yang akan Allah berikan kepada hamba-Nya adalah terpulang kepada Allah sendiri. Ada yang diberinya mengikut kadar yang dikehendakinya, ada pula diberinya tidak terhingga kadarnya sehingga berlebih-lebihan, kerana pembendaharaan rezeki Allah itu tidak akan ada habisnya. Kanan nasu ummatan wahidatan faba'atsallahu an-nabiyyi mubashshirina wa mundhirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi minal haqqi bi'idnih wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Ayat 213. Adapun manusia itu suatu umat, maka Allah utus beberapa orang para nabi yang membawa berita gembira dan berita duka, ancaman, dan diturunkannya beserta mereka kitab dengan sebenarnya supaya menghukum antara manusia tentang perkara yang mereka perselisihkan. Dan tiadalah ada orang yang memperselisihkannya melainkan orang-orang yang telah dibawakan kitab yang sudah pun datang kepada mereka beberapa keterangan semata-mata berdengki-dengkian di antara mereka. Maka Allah telah menunjuki orang-orang yang beriman, yakni percaya kepada kebenaran tentang perkara yang mereka perselisihkan, mengikut keizinannya.
Allah menunjuki siapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Huraiannya ada yang berbunyi, kanan nasu ummatan wahidah. Adalah manusia itu satu umat. Satu umat di sini dimaksudkan satu agama. Umat yang dikatakan itu menurut pendapat setengah ulama, Nabi Adam dan keturunannya, mereka semuanya adalah orang-orang Islam yang mempunyai satu agama yang hak dan benar, yang dikira dari sejak dibangkitkan Nabi Adam AS hingga ke zaman kebangkitan Nabi Nuh AS, iaitu dalam masa lebih kurang 10 kurun. Kemudian daripada itulah manusia mula berpecah belah dan menyingkirkan agama mereka. Sebaik saja umat manusia itu lupa kepada agama. Maka dengan kurnia Allah, supaya manusia tidak hidup dalam kesesatan selama-lamanya, diutuslah para rasul dan nabi. Adapun rasul yang mula-mula memimpin manusia ke jalan yang sejahtera dan diredai Allah mengikut setengah ulama ialah Nabi Nuh AS. Kemudian diutuslah beberapa rasul yang lain sebagaimana firman Tuhan ayat 213 surah Al-Baqarah. Faba'athallahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirin. Maka Allah utus beberapa orang para nabi yang membawa berita gembira dan berita duka. Para ulama menyebut bahawa bilangan para nabi itu amat banyak, kira-kira 124,000 orang. Dan bilangan rasul pula 313 orang. Tetapi Allah jualah yang mengetahui bilangan yang sebenar. Dan bukanlah tiap-tiap nabi itu rasul. Sebab nabi ialah seorang lelaki yang merdeka yang diturunkan oleh Allah ke atasnya wahyu syariat untuk dipakai sendiri dengan tidak menyampaikannya kepada orang lain. Sedang rasul pula syariat atau wahyu yang diturunkan oleh Allah kepadanya itu di samping ia sendiri memakainya, maka mestilah disampaikannya pula kepada orang lain. Di dalam Al-Quran ada disebut seramai 25 orang rasul sahaja yang wajib dipercayai. Nama-nama mereka mengikut tertib huruf ejaan Arab, iaitu pertama Adam, Ibrahim, Idris, Ishaq, Ismail, Ilyas, Ilyasa, Ayub, Ahmad, Muhammad, Daud, Zakaria, Sulaiman, Shu'aib, Saleh, Isa, Zulkifli, Lut, Musa, Nuh, Harun, Hud, Yahya, Yaqub, Yusuf, Yunus. Tugas para rasul itu ialah memberitahukan kepada manusia bahawa orang-orang yang taat kepada Allah akan mendapat balasan pahala, iaitu syurga. Inilah adalah berita gembira, dan memberitahukan pula bahawa orang-orang yang kufur, yang suka berbuat maksiat ataupun derhaka kepada Allah, nescaya akan diseksa, iaitu balasannya neraka. Dan ini adalah berita duka atau ancaman. Kemudian Allah menyata pula, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haq, dan diturunkannya beserta mereka kitab dengan sebenarnya. Yakni Allah telah menurunkan beberapa kitab dari langit yang dibekalkan kepada para rasul dan juga nabi yang seumpamanya, yang semuanya mengandungi kebenaran dan perintah keadilan. Mengikut kata setengah ulama, kitab-kitab tersebut berjumlah 104 buah kitab. 10 buah diturunkan kepada Nabi Adam, 30 buah kepada Nabi Syekh, 50 buah kepada Nabi Idris, 10 buah kepada Nabi Musa, semuanya menjadi 100 buah. Dan yang 4 buah lagi, iaitu Taurat kepada Nabi Musa, Zabur kepada Nabi Daud, Injil kepada Nabi Isa, Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, supaya menghukum antara manusia antara manusia tentang perkara yang mereka perselisihkan. Yakni kegunaan kitab-kitab tersebut bagi manusia untuk menyelesaikan perselisihan antara mereka mengikut undang-undang dan hukum Allah dengan perantaraan kitab yang disampaikan oleh rasul-rasulnya itu. Kemudian Allah menyatakan pula, wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Dan tiadalah ada orang yang memperselisihkan melainkan orang-orang yang telah dibawakan kitab yang sudah pun datang kepada mereka beberapa keterangan semata-mata berdengki-dengkian di antara mereka. Maksudnya, orang yang dahulu telah bersatu dalam perkara yang hak dan benar, kemudian telah bertelingkah. Tidak lain orang yang bertelingkah itu ialah orang-orang yang dikurniakan kitab Taurat dan Injil. Tetapi masing-masing memperselisihkan isi kitab itu di dalam cara memahami dan memikirkannya, semata-mata didorong oleh rasa hasad dan anaya sesama mereka.
ataupun kerana tamakkan harta dunia dan berebut hendak menjadi ketua. Kemudian Allah menyatakan, fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi minal haqqi biizni. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Maka Allah telah menunjuki orang-orang yang beriman percaya kepada kebenaran tentang perkara yang mereka perselisihkan mengikut keizinannya. Allah telah menunjuki siapa sahaja yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Hidayat petunjuk dalam ayat ini setengah ulama mentakwilkan dengan memilihkan hari Jumaat sebagai hari kebesaran umat Islam, bukannya hari Sabtu yang dibesarkan oleh kaum Yahudi ataupun hari Ahad yang dibesarkan oleh kaum Nasrani. Juga ditakwilkan dengan berkiblat ke Mekah bukan ke Baitul Maqdis seperti orang Yahudi atau berkiblat ke timur seperti orang Nasrani, atau ditakwilkan bahawa Nabi Ibrahim bukanlah membawa syariat Yahudi atau Nasrani tapi yang dia bawanya adalah syariat Islam yang suci dari menyekutukan Tuhan. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzi khalau min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Ayat 214. Adakah kamu menyangka bahawa kamu mudah sahaja memasuki syurga dengan tidak kamu didatangi cubaan seperti orang-orang dahulu sebelum kamu? Mereka itu telah ditimpa kepapaan dan penyakit dan bergegar sementara ketakutan. Bergegar, gementar ketakutan sehingga berkata Rasul dan orang-orang yang beriman dengannya, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ketahuilah bahawa sebenarnya pertolongan Allah hampir akan tiba. Huraiannya, ayat ini diturunkan pada masa orang-orang Islam menghadapi peperangan Ahzab. Setengah ulama mengatakan pada masa perang Uhud dan setengah yang lain mengatakan pada permulaan orang Islam mengungsi atau berhijrah ke Madinah. Peperangan Ahzab itu ialah peperangan di antara orang-orang Islam di Madinah dengan persatuan suku-suku bangsa Arab, bangsa Yahudi dan orang-orang munafik Madinah sendiri yang telah berikat menjadi satu. Pada waktu itu, orang mukmin sedang menghadapi sebesar-besar bahaya yang belum pernah mereka hadapi pada masa yang sudah-sudah, kerana musuh yang terdiri daripada beberapa Ahzab atau golongan itu telah mengepung kota Madinah sehingga terpaksa mereka membuat khandak longkang besar di sekeliling kota Madinah untuk menahan rempuhan musuh. Peristiwa demikian menyebabkan hati orang-orang mukmin banyak yang berasa gerun dan kecut, maka Allah turunkan ayat ini untuk menghiburkan hati orang-orang mukmin tersebut. Ya, maksudnya janganlah kamu menyangka seseorang itu dapat masuk ke syurga dengan senang begitu saja tanpa rintangan, penderitaan atau pengorbanan. Orang-orang yang hendak masuk syurga itu tidak mestilah menemui rintangan, mengalami penderitaan dan memberikan pengorbanannya terlebih dahulu di dalam hidupnya. Kerana bahagia itu tidak terasa nikmatnya bila tidak lebih dahulu mengalami derita. Begitulah para rasul dan orang-orang menjadi pengikut mereka yang terdahulu. Tidak seorang pun di antara mereka yang tidak menemui derita seperti yang sedang mereka hadapi sekarang ini, peperangan Ahzab. Pada waktu mereka gementar ketakutan, itulah mereka tertanya-tanya mengharap-harap, mata nasrullah, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ala inna nasrullahi qarib. Ketahuilah bahawa pertolongan Allah hampir akan tiba. Maksudnya Tuhan akan memperkenankan harapan orang-orang mukmin yang betul-betul tabah hatinya, teguh pendiriannya menghadapi segala derita kerana menegakkan yang hak dengan menyegerakan datangnya pertolongan kepada mereka. Percayalah kepada pertolongan Allah dan ia akan tiba tidak berapa lama lagi. Benarlah tidak berapa lama musuh yang mengepung kota Madinah telah berselisih sesama mereka. Yang diteriti pula dengan turunnya angin ribut, hujan lebat dan petir sambung menyabut sehingga mereka punah ranah dan mengundurkan diri dengan ketakutan yang amat sangat. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan kita dengar, insya-Allah kita sampaikan. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni stauda'tuka ma qara'tuhu fardudhu ilayya indaka hajati ilaih. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku titipkan, simpankan kepadamu apa-apa yang telah aku baca dan kembalikanlah ia kepada aku ketika aku berhajat kepadanya memerlukannya. Amin.